Kini Ara bersama dengan Dato' AC Mizan. Yo, what's up? Peace, y'all. Peace, y'all. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Ceritakan sikit. Yelah, sebab dah habis Mari Jelawak. So, sekarang macam mana? Kerana saya tengah sibuk untuk melancarkan stesen TV dan radio saya sendiri online. Di mana dipanggil Peace, y'all FM. Dan pada 1 Mac ini, bertempat di Hotel Royal Culat Kuala Lumpur. Kita akan adakan punya uji bakat secara terbuka. 1 Mac ini bermula pada pukul 9 pagi. Saya nak cari VJ, DJ host terbaru untuk share kat saya. Saya pada TV sekarang ni masih lagi dengan Astro. Tapi sekarang ini tengah beri prioriti untuk projek saya iaitu Peace, y'all FM. Saya mencari lelaki dan perempuan 18 hingga 30 tahun. Yang paling penting boleh bercakap. Saya akan launch stesen TV radio saya sendiri iaitu Peace, y'all FM bulan April ni. So dekat Royal Culan saja ke ataupun ada dekat Matlatu juga? Saya akan buat hanya di Hotel Royal Culan Kuala Lumpur saja. Jadi kepada anda semua yang berminat, please come. Try. Mana tahu rezeki anda berumur 18 hingga 30 tahun. Tak kisah. Daripada segi kaum, tak kisah. Janji boleh bertutur dalam bahasa Malaysia sebab akan dilancarkan bulan 4 ni secara worldwide. So mungkin lepas ni ada berlakon juga ke ataupun ada menyanyi lagi ke? Juga nanti bulan 3 saya akan terlibat dengan konsert Puteri Gunung Ledang. Saya yang berkemban, Raja Majapahit tu yang berkemban. So datang tengok ramai-ramai. Itu merupakan sesuatu yang baru. Dia bukan teater sepenuhnya tapi dia merupakan konsert Puteri Gunung Ledang.